1.19. 2. Countries and nationalities. 2. England. English. 4. Ireland. Irish. 1. Spain. Spanish. 3. Turkey. Turkish. 7. Germany. German. 5. Mexico. Mexican. 8. Morocco. Moroccan. 6. The United States. American. 13. Argentina. Argentinian. 9. Brazil. Brazilian. 10. Canada. Canadian. 11. Egypt. Egyptian. 12. Peru. Peruvian. 14. Russia. Russian. 16. China. Chinese. 15. Japan. Japanese. 17. Vietnam. Vietnamese. 20. The Czech Republic. Czech. 18. France. French. 19. Thailand. Thai.